Seorang wanita yang syarat mengandung sanggup menawarkan bayi yang bakal dilahirkan melalui media sosial kepada orang ramai hanya untuk kepentingan diri. Kecenderungan wanita berkenaan untuk mengaut keuntungan melalui penjualan bayinya itu terbukti apabila dia bukan sahaja mengutip deposit daripada seorang bakal ibu, malah ligat menjalankan urusan dengan pasangan lain. Kalau kau ambil duit aku, kau tak boleh urusan dengan orang lain. Kau tak boleh jumpa orang lain. Kau tak boleh misi-misi dengan orang ni. Kau tak boleh kata kau nak bagi baby kau kat dia. Dia ada bagi tahu nak bagi baby. Memang dia sukses kan kita cari saja. Kau tak saya nak saya ada conversation awak tu. Saya tak tipu. Saya ada conversation antara awak dengan saya. Kegiatan wanita itu terbongkar selepas wartawan Harian Metro menyamar sebagai pembeli sejurus menerima maklumat daripada dua pasangan yang pernah berurusan dengannya. Dia mengaku sebagai Nur dan menawarkan kandungannya kepada wartawan dengan harga seperti yang dipersetujui sebelum ini, iaitu sebanyak RM5,000.